Okey, ni tali Zymec 64TX eh. Saya nak tunjukkan dia feature dia maintain tension ya. Dia ada Zywave. Zywave ni ni prevents tension loss eh. Zywave. Nampak eh? Prevent tension loss. So feature tali ni ialah dia maintain tension. So ini bukti dia. Raket ni raket Cikgu Lan. Dia dah pasang tali ni sebelum PKP lagi. Dah berbulu-bulu kalau nampak. Dah bulu-bulu, so maksudnya dia punya pukulan tu tepat lah, kena ke tengah-tengah. So dia nak jual eh, Artsaber 11. Dengarkan bunyi dia. Ni tension 26 atau 27. Masih ada bunyi setelah beberapa bulan. So kalau nak, siapa yang tak nak tension turun, boleh gunakan Ashway Zymec 64TX. Highly recommended, 0.64 eh. So, kalau nak baca sekejap boleh pause. Ha, kalau nampak dia punya ni 0.64, boleh tarik sampai 32 eh. Walaupun dia 0.64, boleh tarik sampai 32. 64 Zywave Beta Polymer Technology, made in USA. Alright, bye.